Masih Sumbangan dan Benda Rakyat Malaysia telah membolehkan bangunan yang akan menempatkan pelajar perempuan di sekolah Ulfah ini dibina dan berdasarkan penilaian yang dilakukan oleh saya, hampir 60 hingga 70% bangunan ini telah disiapkan dan untuk makluman juga dana telah pun berjaya dikumpul. Namun begitu, bagi kos pengurusan lebih banyak sumbangan diperlukan bagi memastikan perjalanan sekolah ini berjalan lancar. Untuk makluman, apabila siap kelak dijangkakan seramai lebih 120 pelajar perempuan yang ketika ini berada di luar kawasan sekolah ini, di dalam kontena akan menikmati kemudahan pembelajaran dalam keadaan yang lebih selesa.